Hi guys, okay, for today's video I akan make up for my best friend. Dia hari ni buat pre-wedding dan tiba-tiba dia tersenyum je kat depan ni. Dia dah buat apa-apa. Kalau nak tengok lebih, jom. Kalau nak tengok lebih, jom. Sebelum tu, please consider to subscribe to my channel and hit the bell. I akan upload video baru setiap Selasa, Khamis, Sabtu dan Ahad. Apa dia? Macam kening kau ni kan patutnya pakai berus jamban. Yang paling elok jamban, kalau jamban tu tanda sawam. Tanda sawam elok. Confirm kena lofa daripada muka Filipin. Dia dah Tibet Papua. Caption. Ya, yeah, sebab muka kawan ni. Muka kawan macam tu lah. Macam tu. Tolak kalau bukan kawan tak nak buat macam tu. Lembut sepas santun. Tutup mata. Oh, itu boleh. Tutup mata. Tutup mata. Aku tengah tengok okey ke tak. Okey. Ni pemadam. Tak, tapi kau aku tak pakai pemadam. Pakai liquid. Gantuk ke Tak, saya dah buka pintu tu. Pintu tu. Ada pula bunyi kok. Jangan risau, tak ada pencuri dalam rumah ni. Bongok Dia macam video game. Aduh, aku cakap tak boleh lah. Video kau akan jadi bengong. Video aku jadi antara mata ke kening pendek. Aku dah kawan kau bertahun-tahun, baru aku perasan. Dia sini, nak ke sini ni, dekat. Macam tak boleh lah kau nak banyak layer sangat. Tak cukup. Yelah macam kau banyak ruang, aku tak ada ruang. Macam sikit sangat. Dia sebenarnya makeup ni babe, yang paling lama kening dengan mata je. Yang lain sekejap je. Okay. Tengok. Sebelah ni tebal, sebelah ni nipis babe. Kau cacat kening lah. Tak pernah ada makeup bagi tahu kau. Kau cacat kening. Kawan kau mesti dia cakap. Aku pun dah rasa juga kening aku naik sebelah ni lain. Kan? Okay. Yang dalam bekas ni? Yes, atas je. Primer. Tapi kali ni ngam dengan kau. Tutup mata. Kau boleh tak tutup mata? Asal kau asyik nak pandang muka aku? Macam dekat nak mengganggu aku kan. Ibu Kartini, kau kira datang pada tempat Soeharto. Apa nama dia? Bu Kartini. Siapa namanya Bu Kartini? Apa nama dia? Nur Kartini. Betul lah, panggil Ibu Kartini. Dia panggil Mama Nolofa. Kau tolong lah. Glamour lah sikit panggilan tu. Kau ingat apa Bu Kartini apa? Pegang belakang rumah. Buat sini, katip ni aku. Di zaman dulu kan ada satu cerita yang glamour sangat. Yang ibu dia apa? Aryani. Bu Aryani. Ingat tak? Tak. Kau ni sentiasa tak ingat. Babe, kau botak kat sini, babe. Tutup sikit. Kenapa tak? Ni. Tak, aku banyak parut chicken pox. Chicken pox. Ya. Habis tu, ni anak dia. Chicken pox.
Aku macam selesa gila makeup kau. Macam orang lain kan aku risau. Aku macam tak sini. Bau dia sedap. Sedap. Aku makan mata aku sendiri. Coklat. Betul lah. Makan mata kau sendiri. Kau kurang ni ya? Kurang apa ni? Cupid bow. Kau tahu tak, kalau orang kurang ni, orang kata orang bunian. Kau orang bunian ke sebenarnya? Aku syaitan. Sekejap, terkelip-kelip mata aku. Terkelip-kelip kata kau. Orang yang paling takut kepit bulu mata. Memang ramai orang takut kepit bulu mata. Kan? Bau dia sedap. Semua ni sedap lah. Bau dia macam Macam faham tak tahu. Tapi bau yang sedap sedap macam makanan. macam kepala. Kau zombie ke? Dia macam kelapa. Kelapa. Tutup mata. Ambil cermin tu. Tengok. Ini namanya tengok lipstick. Bukannya mana nak. Aku macam mana satu ni? Kau ada pink tak? Nak tengok bag dia. Cepat! Tak, lipstick dia ada apa dalam ni? Yang colour ni. Colour ni. Sana. Cepat. So this is the final result. If you love my video, please do subscribe to my channel and hit the bell. Until my next video, I love you all.